Akaso 360 ini adalah video unboxing pertama di Malaysia. Jom aku tunjuk kat korang apa korang akan dapat bila korang beli Akaso 360. Dan yang ni aku ambil package sekali dengan 64GB. Ini adalah 360 Action Cam pertama aku. Jom aku tunjuk kat korang apa korang akan dapat. First kali dekat sini dia ada seal yang sangat besar daripada atas sampai bawah. Kita tarik kotak pertama, kotak kedua dan hujung sekali. Dan ini adalah invisible stick. So ini dia invisible stick. Memang lawa. Lepas tu ini dia punya mount. Dalam kotak pertama, dia bagi USB-A to USB-C. Ini dia bagi kain untuk korang lap korang punya lens. 3 biji bateri. Dan ini adalah charging case. Yang mana korang boleh charge semula menggunakan USB-C. Dekat kotak yang besar ni, memang nice. Dekat bahagian depan dia ada tulis Akaso dekat sini. Ini dia lens 360. Tu dia. Dekat bahagian tepi ni ada power button. Dekat sini ada USB port. Dan dekat sinilah untuk korang letak dia punya bateri dan memory card. Dekat bahagian bawah ada satu button. Dan inilah dia bila korang pasang pada invisible stick. Dan kalau korang nak tahu lebih lagi pasal Akaso 360, cuba kau komen apa yang korang nak tahu. Sebab dalam video kali ni, aku tak boleh cerita lebih sehingga dia launch. Jadi, aku akan cerita apa dia punya spek, kualiti video dia macam mana. Dan kalau korang nak tahu lebih, cuba komen apa yang korang nak tahu. Kita jumpa dalam next video. Go!